Untuk video kali ni kita nak compare terus tiga phyla untuk worms kita ada phylum Platyhelminthes, phylum Nematoda dan juga phylum Annelida. And then daripada table ni actually kamu boleh dapat dia punya unique characteristic, okey. Ha, sebab before before this untuk video yang saya sebut untuk setiap phylum cacing ni, ha, ia itu hanyalah extra information sahaja, okay? Bukan dia punya true unique characteristic yang kamu kena tahulah, okey. Ha so jom kita tengok untuk similarities dia, untuk ketiga-tiga phyla, pertama they have true tissue ataupun kita kata dia ada tiga germ layers. So dia ada ectoderm, ada endoderm dan juga mesoderm. Okay. And then body symmetry dia adalah bilateral symmetry. Maksudnya kita boleh cut pada one plane sahaja, okay? So, bila kita cut at one plane, kita akan produce mirror image. So, kalau kamu cut two plane, three plane dan sebagainya, kita tak akan dapat mirror image lah. Sebab bilateral boleh cut satu plane sahaja, okay? And then seterusnya, has simple nervous system. Ataupun dengan kata lain, kita kata tidak ada distinct head. Maksudnya tidak ada structure head yang kita boleh kata itu kepala dia yang betul lah, okay? Uh, so itu similarities untuk tiga-tiga fila. -tiga Jom kita tengok apa perbezaan untuk setiap phylum. So kita tengok untuk pelati helminthes dia adalah acylomid. Ha, so maksudnya dia tidak ada body cavity. Okay? Ha, dia ada tiga jem layer tu. Ectoderm, endoderm, mesoderm. Tapi dia tidak ada body cavity. Tapi untuk nematoda dia adalah pseudosilomate. Ha, maksudnya dia ada body cavity tapi body cavity dia tu is not completely lined by mesoderm which is kita dah cakap before this lah dan kita tengok pun dekat sini dia kata phylum yang pseudocelomate ni adalah nematoda. Ah ha, platyhelminthes which is phylum untuk cacing yang pertama dia acelomate lah. Ha, so the rest of phyla actually selepas nematoda ni semuanya adalah silomate dan kita tengok ada phylum annelida which is phylum cacing yang ketiga okay under silomate. Maksudnya dia ada body cavity yang completely lined by mesoderm. Okay, so nampak dekat sini eh, untuk annelida dia adalah silomid. So, itu in terms of body cavity. Kita tengok uh, dia punya ciri lain. Untuk platyhelminthes mostly are parasitic. Uh, so, kita dah belajar before this contohnya adalah tinea species under platyhelminthes atau common name-nya adalah tapeworm. Cacing pita. Ha, so dia boleh memberi infection kepada uh, human lah. For example, disebabkan mungkin kita makan raw meat. Okay? Makanan yang tidak dimasak dengan betul okay? ataupun mentah lah. And then seterusnya, untuk nematoda, some are parasitic. Another adalah free living. Okay? Ha, contohnya yang parasitic saya kata before this. Kita ada Ascari species, okay, roundworm lah, cacing gelang yang boleh hidup dekat dalam badan manusia lah. Ha, so, itu pun boleh menyebabkan infection. Dan juga kita dah sebut before this, ada lagi satu species which is Brugia malai, which is nematode juga. Ha, tapi yang tu dah terkeluar syllabus lah. Tapi yang tu dia boleh menyebabkan elephant ke. Okay. And then, kita ada phylum Annelida, Mostly, dia punya worms adalah free living, okay. Contohnya adalah earthworm yang hidup dekat tanah, okay, soil. Conclusion yang kita boleh buat, dua phyla yang awal untuk cacing ni, dia berbahaya, okay. So, dia parasitik lah. Tapi yang terakhir ni, kita kata dia baik sikit lah, okay. And then, seterusnya, platyhelminthes adalah hermaphrodite. Maksudnya, satu organism dia ada both male and female reproductive organ, okay. So, dia boleh buat self-fertilization. Diri dia sendiri boleh sebab dia ada dua-dua reproductive organ yang boleh produce gamete, okay. Dia nak buat cross-fertilization pun boleh, okay. Cuma dia kena cari dia punya mate lah pasangan. And then seterusnya untuk nematoda mostly are dioecious. Uh, maksudnya ada separate sexes. So kita ada male dan juga female pada individu yang berbeza lah. Okay. And then to annelida dia ada yang hermaphrodite dan juga ada yang dioecious. Maksudnya ada annelida yang satu organism ada dua reproductive organ tapi ada juga annelida yang Uh, jantan saja male saja ataupun female saja ada satu reproductive organ untuk satu individu okey boleh faham eh and then seterusnya untuk plathelminthes kita tengok no longitudinal or circular muscle okey uh, so kita dah cakap before this untuk plathelminthes dia punya badan adalah flattened rata sahaja uh, rata tu pula dorso ventrally depan belakang dia rata uh, jadi so dia tidak ada longitudinal ataupun circular muscle lah. Jadi, body dia tak boleh contract. Ha, so, dia boleh berenang sahaja, okay. Ha, so, kalau dia ada dekat kamu punya intestine tu so, dia punya movement adalah dengan uh, swimming instead of dia uh, mengensot ke dan sebagainya lah, okay. Untuk nematoda, dia ada longitudinal muscle sahaja. Body muscle dia boleh contract sideways. So, maksudnya dia punya locomotion, pergerakan dia sebenarnya macam meronta-ronta lah okay, ke depan ke belakang, back and forth. Kita kata-katanya trashing back and forth lah. And then seterusnya untuk annelida, dia ada longitudinal dan circular muscle. jadi dia boleh buat various locomotion. contohnya kalau kamu search, okay, pergerakan earthworm, dia akan contract body dia and then dia akan extend. Contract, extend. Ha, so dia macam itulah. Okey, seterusnya, Uh, untuk organ yang terlibat dalam excretion ataupun osmoregulation untuk platyhelminthes kita ada flame cells ataupun nama lain dia adalah proto nephridia okay. excretion ni adalah perkumuhan Osmoregulation ni actually dia regulation of osmotic pressure in body fluid lah. Ha, so dia penting untuk maintain fluid balance ke okay, dalam body. Ha, yang ni pun tak perlu tahu detail lah eh structure dia. Ha, so just perlu tahu untuk plate kita ada flame cell. Ha, nematoda kita tidak ada nephridium ke, okay, which is organ untuk osmoregulation dan juga excretion dan then untuk anelida kita ada nephridium ataupun nama lain dia adalah metanephridia uh, nephridium ni singular nephridia adalah plural Okay. seterusnya kita tengok lagi apa perbezaan antara tiga phyla ni dia kata dekat sini untuk plathelmintes body dia adalah flattened okey rata uh, depan belakang rata dorsal ni belakang eh ventral ni depan and then nematoda dia punya body adalah round body with tapered ataupun pointed end ha, so body dia macam silinder sikit tapi dekat hujung tu dia tapered dia tirus ataupun runcing lah okay? ha, tapi untuk annelida dia punya body round juga macam nematoda tapi dia blunt end ha, hujung dia tidak tajam lah ataupun kita kata tidak tirus So kalau pelatih hematitis tadi kita tengok dia flatten body dorsal ventrally Untuk nematoda kita tengok dia punya body round aa, tapi dekat hujung dia tu macam tapered okay, Ataupun pointed end lah hujung yang tirus And then untuk earthworm kita tengok dia punya body round juga aa, tapi dia blunt end okay. aa, Kita katakan tidak tirus lah ataupun not pointed dekat dia punya hujung And then untuk next point, platyhelminthes dia ada single opening saja punya body, maksudnya dia ada mouth tapi tidak ada anus. Ha, so kita katakan dia tidak ada complete digestive system. Ha, untuk nematoda dan juga annelida, both ada complete digestive system with mouth dan juga anus. Ha, jadi bila ada mouth dan anus, maksudnya ada dua body opening, okay? And then untuk platyhelminthes dan nematoda, they are not segmented. And then to annelida body dia adalah segmented. And then platyhelminthes nematoda no sete, siti ataupun kete. Uh, tapi annelida dia ada. Untuk platyhelminthes dan nematoda no circulatory system. Tapi annelida kita ada closed circulatory system. And then platih nematoda no hydrostatic skeleton. Tentu annelida dia ada hydrostatic skeleton. Okay. Ha, so dia bergerak menggunakan hydrostatic skeleton dia lah. So daripada table ni actually kita boleh dapat unique characteristic untuk setiap phylum untuk worms. Okay. sebab sebelum ni saya tak bincang pun unique character dia. Saya bagi extra information lah untuk worms tersebut.